Camila. Tidur. Apa juga? Apa juga buat kat sekolah? Makan? Baca doa makan? Bismillah. Camila. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Lepas kat sekolah main apa? Tidak ada pun. Kat sekolah ada mandi sih? Ada mandi kat sekolah? Baca doa makan macam ni. Ada lagu kat sekolah kah? Macam ni lagunya. When I know that, tomorrow. Lepas ya? Lepas tu? Bye. Bismillahirrahmanirrahim. Hai.